Rồi ngâm xong, tùng ngâm xong. Tùng. Ini cikgu dia. Ini panggil ni kalau cikgu macam ni, satu Malaysia sekolah bodoh ni semua rosak habis. Kerana cikgu macam ni lah. Kerana cikgu macam ni lah. Orang cikgu ni dia ada sopan sikit. Cikgu ni langsung tak ada sopan. Tamak tanah orang. Tanah orang, pesaka orang dia nak rampas. Oh sedap. Kalau bapak cikgu tanah ni biar aku mohon. Dapat saya, senang. Dah saya tak payah buat kerja. Cikgu tamak ni panggil, cikgu tamak ni panggil. Kita memang ikut kita. Sekarang bebas. Ni dia. Dia ingat kepala dia gila. Kita lagi gila tapi kita gila tak bodoh. Bodoh bukan gila. Duduk sini lama tak mau. Tahu awak beli tanah ni, suku ekar. Cik. Ini dulu suku ekar ni pun 27 pokok. Tanah tu seekar. Tanah tu seekar. Tak ada lagi. Tak apa. Bila masa mohon, betul. Tak apa. Tak apa. Itu kita baru mohon ke, tak mohon ke. Nilai pejabat tanah mari tengok dulu. Panggil pejabat mari tengok dulu. Banyak lagi tepi sungai ni. Hulu sungai ni sampai ke sana. Batu Balai. Tanah resort sungai ni tak ada orang mohon pun. Ngapa tak pergi mohon? Sedap betul dia. Cikgu mana macam ni cikgu? Memang kita bodoh. Kalau kita bodoh tu jadi macam ni. Kalau kita tak bodoh tu yang suku ikan ni tak dapat korang. Belajar nanya orang. Ini cikgu cerdik sangat. Cikgu cerdik. Kalau cikgu bodoh dia tak cabut. Jaga periuk nasi awak tu. Apa pula jaga ni? Sekarang ni cikgu ni kena sopan sikit. Jangan rampas harta orang. Bila masa apa harta orang? Ini harta orang lah ni. Apa? Sungai. Resort sungai apa? Boleh mohon. Siapa tanah? Bukan kita dapat tanah. Kalau kira macam tu, baik awak jadi pejabat tanah. Pengarah tu jadi baik. Klaim benda ke dia. Kalau dengan abang kan, dia cakap orang Melayu kurang. Sebab dia duduk Kuala Lumpur. Kawan orang sini. Asal orang sini. Budak lagi kita duduk sini. Awak tu baru umur 40 lebih. Bawa telur kawan lagi. Umur belah kau duduk sini dah. Bukan orang tua tak mohon. Orang tua tu mohon. Sebab dia tak bagi. Pejabat tanah kata resort sungai tak bagi. Pandai dia. Ni hak gila ni. Sorang-sorang ni. Hak lain tu tak pandai.